Hujan hujan hari ni. Oh, kambing dah menyanyi dah. Nak makan. Hujan hujan hujan. Tengok, tengok. Dah nak minta makan dah. Kejap lagi, kejap lagi. Hujan ni. Nak ambil rumput pun tak boleh. Apa? Nampak tu. Tak lapar lah. Hujan. Cak. Kau. Kenapa keluar? Hujan ni. Ni masuk. Masuk. Hujan. Hujan. Aduh, nak cari rumput ni lagi. Macam mana nak cari rumput ni? Hujan, hujan, tak boleh hujan. Gimana nak keluar?